Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kumpulan saya yang terdiri daripada saya sendiri iaitu Luqman Akin dan juga sahabat saya Muazzam so, dan juga Faiz Hakimi so, akan membentangkan tentang ciri kepimpinan unggul dalam membina generasi madani. Okey, pada hari ini saya punya bahagian adalah saya akan menerangkan tentang maksud kepimpinan dan juga ciri kepimpinan dari segi uh, sifat amanah. Okey, di sini kita dapat tahu bahawa maksud pemimpin ialah seorang yang mempunyai tanggungjawab untuk memimpin, membimbing dan mempengaruhi orang lain ke arah mencapai matlamat bersama. Pemimpin ni perlulah menjadi teladan dan ikutan kepada orang lain. Jadi kita tahu pemimpin yang ada di dalam negara kita adalah PFS iaitu Datuk Seri Anwar yang merupakan Perdana Menteri kita ia adalah pemimpin yang bertanggungjawab untuk menjaga keamanan dan juga kedaulatan negara kita supaya negara kita sentiasa aa, kekal aman dan dijauhi daripada penjajahan dari negara luar. Okey, seterusnya kita masuk pada sifat amanah iaitu ciri kepimpinan yang pertama. Amanah ialah tanggungjawab yang diserahkan untuk dijaga dan dipelihara sama ada dalam bentuk harta, kehormatan, hak atau tugas. Jadi seperti tahu amanah ni ia terbahagi pada tiga iaitu amanah kepada Allah, amanah kepada manusia dan juga amanah kepada diri sendiri. Yang pertama iaitu amanah kepada Allah. Maksudnya kita hendaklah melakukan segala perintah Allah dan juga meninggalkan segala larangannya. Jadi yang kedua iaitu amanah terhadap manusia. Maksudnya kalau kita diberikan amanah untuk menjaga aib mereka, kita kena jaga aib mereka jika mereka suruh kita jaga harta mereka kita kenalah jaga harta mereka tu dengan baik tanpa berlaku sebarang kerosakan jadi yang ketiga iaitu yang terakhir amanah terhadap diri sendiri itu maksudnya ya. menjaga kehormatan diri menggunakan masa ataupun waktu lapang dengan sebaiknya jadi sebagai seorang pemimpin kita perlu mempunyai sifat amanah yang tinggi dalam diri iaitu dengan menjalankan tanggungjawab dengan penuh kesungguhan maksudnya sekarang jadi sebagai kita jadi seorang pemimpin kita perlu dalam mempunyai amalan ini tentunya jadi jadi kita menjawab apa tak pun kerja kita dengan bersungguh-sungguh dan penuh amanah dan ikhlas supaya kerja yang kita buat tu dapat dibuat dengan baik tanpa selalu sebarang ketidakpuasan terhadap pihak lain Ok, hari sekali pemimpin juga perlulah bertanggungjawab terhadap kebajikan dan urusan semua rakyat tanpa mengira latar belakang atau jadi bangsa Contohnya, jika saya jadi pemimpin, saya tidak boleh hanya menolong ataupun menjaga kebajikan masyarakat rakyat Melayu saja, Tapi, saya juga perlulah menjaga kebajikan rakyat Cina dan juga India sebab mereka pun dipimpin oleh kita. Jadi, kalau mereka berlaku masalah apa-apa, kita telah nak bantu. Sebab, Allah pun kata bahawa kita ni perlulah pemimpin secara adil supaya kita ni disenangi oleh masyarakat. Okay, seterusnya kita masuk pada tentang sifat amanah. Dalam firman Allah Subhanahu Ta'ala dalam surah An-Nisa ayat ke-58 iaitu Ta'awuz ah, billahi minasyaitanir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila lah ahliha. Maksudnya sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menunaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Maksud ayat di sini adalah ayat ini menunjukkan perintah yang jelas daripada Allah agar manusia menerima amanah dalam segala urusan. Maksudnya, dalam apa-apa kerja -apa kita sekalipun, kita perlu melakukan ini dengan penuh amanah supaya kerja yang dibuat itu berjalan dengan lancar. Sehingga kita masuk pada kelebihan apabila mempunyai sifat amanah. Jadi, apabila kita mempunyai sifat amanah, kita memperoleh kepercayaan dan disenangi ramai. Maksudnya, contoh, bila aa, orang suruh kita mereka, jaga harta mereka ataupun jaga barang mereka itu bila mereka minta balik kat kita mereka dapat dengan harta yang sama macam yang mereka bagi dan juga barang mereka bagi jadi daripada situ mereka akan kita ni dia ni boleh buat kerja dia ni boleh tolong jaga harta orang lepas tu dia juga dapat disenangi oleh masyarakat sebab apa dia ni kalau buat apa-apa pun dia akan melakukan dengan amanah dan dia pun akan takut kalau dia tertindak ataupun aa, merosakkan barang orang lain pun yang kedua pula ia dapat menjamin kestabilan dan keadilan dalam organisasi Contohnya Macam kita duduk dalam satu kelompok ataupun Struktur organisasi dalam pejabat ke Jadi bila kita diberikan tugasan Contoh kita nampak laporan dalam suara Jadi bila kita buat laporan tu dengan baik Kita akan menyebabkan isi-isi laporan itu tak akan sedikit pun Kalau kita melakukannya dengan amanah Tanpa kita berasa bahawa kerja itu kita buat secara terpaksa jadi apakah keburukan ni? Kedua kalau kita tak ada sifat amanah ni Lagi akan menyebabkan kita ni tak disenangi oleh masyarakat Sebab apa? Betul, betul, bila masyarakat ni pada kita kita untuk menjaga barang mereka nanti kita banyak kali tak jaga dengan baik Bila bagi banyak, -banyak perusahaan Mereka ni akan menyebabkan Dia uh, pun ni rasa macam kita ni tak boleh jaga harta Jadi dia pun macam Ayah lah dia Kau tak jaga barang-barang pun uh. Akhir sekali kita masuk pula pada dalil berkaitan kesan tidak amanah. Itu hadis riwayat Ahmad. Rasulullah SAW bersabda, tidak sempurna iman seseorang yang tidak amanah. Dan tidak sempurna agama orang yang tidak memiliki janji. Contohnya, masa saya kata, kalau kita diberikan amanah untuk buat kerja, tapi kita tak buat amanah dengan baik, kita ni adalah orang yang tidak sempurna iman. Sebab amanah ni adalah satu-satu sifat yang ada pada Nabi yang wajib ada pada diri kita sebagai seorang mukmin atau seorang Islam. Okey, seterusnya saya bagi aa, pada seksyennya kepada muazzam. Okey. Seterusnya saya ingin membentangkan uh, ciri kedua yang yang perlu ada yang perlu pemimpin perlu ada dalam dirinya ialah Berilmu dan bijaksana. Uh, Haa, ini kerana sebagai contoh, mereka perlulah mempunyai pengetahuan yang luas terutama dalam bidang agama. Uh, hari ini kerana mereka ni uh, perlulah uh, punya ilmu uh, yang yang banyak dalam diri mereka. Sebab, mereka ni nak berhujuh dengan orang, dengan orang dengan manusia maka mereka perlukan aa uh, ilmu yang luas untuk uh, memberikan pendapat. Jadi itu uh, pemimpin juga perlulah bijaksana dalam membuat keputusan. Dan ini kerana kalau pemimpin tu dia, dia tak bijak dalam membuat keputusan, macam mana dia nak uh, menyuruh orang membuat sesuatu? Kan? Okey. Saya itu sentiasa mendengar pandangan dan berfikiran terbuka. Hal ini kerana pemimpin uh, mestilah mendengar pendapat-pendapat uh, daripada bawahannya kerana bukan dia saja betul. Mungkin uh, pemimpin ni ada terbuat salah, silap, biasa manusia kan. Maka dia perlulah uh, membuka uh, pandangannya untuk menerima pendapat orang lain agar sesuatu urusan itu berjalan dengan lancar. Okey, next. Contoh yang kita boleh ambil uh, Rasulullah SAW ialah Rasulullah menunjukkan kebiasaan beliau dalam kepimpinan dengan berfikiran terbuka semasa perang kandak. Dan yang kedua, menerima cadangan Salman uh, Al-Farisi. Dekat sini yang, kita boleh ambil bahawa Rasulullah ni memang dia banyak uh, menerima pendapat, uh, berfikiran luas, uh, berfikiran uh, agama dengan banyak lain, Next. Dalilnya. Auzubillah dan syaitan rajim. Yuktil hikmata man yasha' wa man yuktil hikmata faqad utia khairan kathira wa man yazakar illa ulul albab. Maksudnya, Allah memberikan hikmah kebijaksanaan kepada siapa yang dia kehendaki. Dan siapa yang diberi hikmah itu, maka Sesungguhnya dia telah diberikan kebaikan yang banyak. Dan tidak ada yang dapat mengambil pelajaran melainkan orang-orang yang berakal. Surah Al-Baqarah ayat 269. Okay, next. Okay. Ayat ini menekankan bahawa kebijaksanaan adalah salah satu anugerah terbesar dari Allah dan ia membolehkan seorang itu melakukan tindakan yang tepat baik dalam ucapan maupun perbuatan. Maksudnya kat sini Allah ni dia bagi kita ni Akal untuk berfikir Untuk menjadi pemimpin uh, uh, Dari sini sekarang Untuk menegakkan Kebenaran Selepas uh, itu Ayat ni juga menerangkan Tentang Kita perlulah membuat Satu dengan baik Dan uh, menjalankan Dengan kebenaran Benda itu Pahit tapi kita mestilah membenarkan uh, benda tersebut kesannya daripada dalil ni yang kita boleh dapat ialah seorang pimpin tu dia akan menjadi lebih matang dan uh, berfikir luas dan dapat membezakan antara baik dan buruk selain itu kesan yang kita boleh kesan mendapat daripada dalil ini ialah jika seorang pemimpin itu tak uh, mengamalkan ciri-ciri ini dia akan tidak disukai oleh orang ramai. Hari ini kerana dia uh, dia kurang uh, meluaskan minda saja untuk uh, membezakan pendapat. Hal ini menyebabkan orang bawah, bawahan mereka tidak suka dengan pemimpin itu dan uh, menjadikan uh, bercabalah antara pemimpin dan bawahannya. Terusnya, dalil eh, kesan buruk yang kita boleh dapat daripada dalil ini ialah jika seorang pemimpin itu tidak uh, mengamalkan ciri kepimpinan yang saya sebutkan tadi, dia akan uh, tidak disukai oleh orang ramai. Hal ini kerana bila dia tidak uh, berbeza pendapat dalam uh, satu uh, satu hal, dia akan tidak disukai oleh orang ramai kerana dia anggap hanya diri saja, hanya diri dia sahaja yang betul. Selain itu, pemimpin itu juga uh, mudah marah dengan pendapat, dengan pendapat orang, orang lain. Hal ini kerana dia mungkin tidak suka dengan pendapat itu kerana dia menganggap dirinya, dirinya hanya saja yang betul dan uh, tidak dapat mengawal emosi dan marah-marah kepada bawahannya. Uh, sekian itu daripada saya. Saya serahkan pembentangan ini kepada Fa Faiz. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan sambung. Pengetahuan sahabat-sahabat saya Iaitu tadinya tajuknya adalah berakhlak mulia. Baiklah. Ciri-ciri pemimpin yang berakhlak mulia adalah mempunyai peribadi yang baik seperti sopan santun, iaitu tidak berkata kasar, sabar, iaitu tidak mudah marah, serta tidak sombong, iaitu tidak berlagak benda kuasa kepentingannya. Sikap ini dapat memilih keyakinan dan kasih sayang antara pemimpin dan rakyat. Contohnya, bila seorang putera kelas dalam kelas kita memimpin dengan tanggungjawab amanah dan watak mulia, semestinya ahli dan kelas akan menyayangi beliau. Baiklah, seterusnya. Dalam surah Al-Qualaq al, -Quala al -Quala ayat 4, dan sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, benar-benar punya ahlak yang sangat mulia. Yang menjelaskan bahawa Nabi Muhammad SAW mempunyai kepimpinan yang amat baik dalam diri beliau sehingga baginda sehingga baginda menjadi rujukan pada umat Islam pada hari ini seterusnya Baiklah mulia Baiklah Kisah Rasulullah SAW pada suatu ketika dahulu ketika Rasulullah SAW orang Islam yang sambung dahulu di baginda dihina dicaci dan paling batu sehingga baginda berdarah namun baginda tidak mempertendang dengan kaum di sana malahan bagi dia memaafkan mereka dan mendoakan mereka ini jelas menunjukkan bahawa bagi dia orang sikap yang puji, serta balak mulia yang jelas menunjukkan kita perlu mengikut contoh terhadap bagi itu seterusnya baiklah apa ciri-ciri pemimpin yang balak mulia ini? pemimpin dengan adil dan ikhlas maksudnya dia tidak mendiskriminasi sesuatu kuasa dia dan menggunakan kuasa dia untuk kepentingan rakyat Contohnya seperti yang kita tengok di TikTok pada hari ini iaitu YB Syed Syed yang memberikan bantuan kepada pelajar-pelajar di negeri Johor iaitu daerah Muar, dengan memberi bantuan kepada mereka yang kurang senang dalam, dalam pelajaran. Jadi dengan kuasa dia, dia dapat memberi bantuan serta memudahkan usaha orang di sana. Baiklah, seterusnya, dia dan disayani oleh rakyat. Bila pemimpin itu balap mulia, tidak sombong, baik, jujur, semestinya rakyat akan sayang dia. Dan akhir sekali, bila seorang pemimpin mengamalkan ajaran syariah Allah, serta tidak, serta mengamalkan Islam sebagai dalam kepimpinan, semestinya sesuatu negara itu atau pemimpin tersebut akan berkata keberkatan dan right, berdoa oleh Allah SWT. Seterusnya. Baiklah. Kesimpulan yang kita dapat daripada perbincangan yang cili pemimpin yang terbaik ini adalah Pemimpin yang baik penting untuk generasi pada masa kini kerana ia menjadi contoh dalam pemimpin dan pemimpin, pemimpin dalam bentuk masyarakat yang berilmu, berahlak dan pemimpin bertanggungjawab. Seorang pemimpin yang bertanggungjawab akan menjadi contoh kepada kita pada hari ini untuk golongan generasi muda pada hari ini. Hari sekali. Dalam hadis, riwayat Al-Bukhari dan Muslim, setiap daripada kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan untuk kepimpinannya. Maksudnya, setiap orang kita ini ada khalifah iaitu pemimpin dan kita mempunyai tanggungjawab dan sendiri kita jalankan tanggungjawab tersebut maka kita akan mempersoalkan di hari akhirat nanti. Baiklah. Seterusnya. Baiklah. Itu sahaja pertanggungan daripada kami. Sekiranya ada kesalahan,